dia. Ha buka buka buka. Selu selu dah. Oh, kasi cuba. Ha gerak ah. Ha selu selu. Ha jangan kanak-kanak. Ya, ha selu selu dah. Gerak ah. Ha rup rup. Ha tu dia. Oh, tu dia dah ke. Dah. Oh, tu dia. Buka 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 tarik tarik tarik. Oh. Oh, tarik tarik tarik. Oh, tu dia. Oh, bare go 91 ni dah. Oh, hon buat atas makan kosi kok. Tinggi. Tak elak tak boleh lalu kan. Lutung aja ni. Kau tak ada ni. Tak cocok tu. Tu tu ku ada ni. Eh? Dok nak gua tu sarung waktu tu nak tarik lagu kan. Naik ke atas tu. Dia sarung. Dia sarung. Masuk. Ah, selu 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 dah. Ah. Ah, tu dia. Eh? Oh, ni. Pakai dia masuk. Ha. Kena tuku. Ha. Kena tuku. Eh, ya tu. Dia tu dulu. Dia nukar. Eh? Oh, oh tak apa ni kita kita mati kan ni. Ha, oh, selu-selu. Oh, ke bisa, bisa. Potong. Ha, oh, tarik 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 ke atas. Tolak atas. Ha, tarik ya, gun itu tarik satu ha, tarik ke atas. Ah, ha, tarik je. Ha, gitu. Tarik satu-satu. Oh, jolok pakai got tu, boleh pakai si. Ah, tu dia. Ha, satu lagi. Tu waktu buku dah, kena kena. Ah, potong potong tali. Ha. Ha, tu dia baru dah. Ha, tu dia. Ha, oh, napuk. Baru jolo duduk rumah ni eh. Ha, oh, baru ya dok eh. Baru jolo milah satu ni. Ha, tu dia. Bila ni? Patuh? Oh, gaji ada tu kaki ni boleh sokok ah kata ni. Sambil minum ni air tebu. Air tebu boleh minum eh? Hmm? Air tebu? Boleh. Minum belakang. Baru makan. Ada gaji tak ada? Kain ke apa-apa sangat rapi sini.
macam gini, cuaca No,